Persatuan Alumni Sekolah Ibrahim Sungai Petani Kedah akan mengadakan aktiviti sepanjang tahun bersempena ulang tahun ke-100 perubahan sekolah itu pada Ogos nanti, dan pelbagai acara yang disusun atur seperti larian 100 tahun, pertandingan golf, konvoi bermotosikal dari Kuala Lumpur ke Sungai Petani, forum perdana dan majlis makan malam gala di Sungai Petani pada September ini. Menurut Presiden Alumni Sekolah Ibrahim, Profesor Emeritus Datuk Wira Insinyur Dr. Mat Nur Saleh, sambutan mendapat reaksi positif daripada bekas pelajar sekolah itu. Sambutan dilihat penting memandangkan Sekolah Ibrahim banyak melahirkan tokoh-tokoh ekonomi, politik, sains dan teknologi, pendidikan dan keusahawanan. Sekolah ini merupakan antara sekolah premier. Ya, walaupun yang kedua tertubuhnya selepas Maktab Sultan Dato' Amir ataupun Sekolah Sultan Dato' Amir, tetapi dari segi pencapaian, dari segi kita punya tindakan dan tindakan yang telah dapat kita lakukan,